<تشفين> الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر الله ان الله كان توابا استغفر <تشفين> استغفر الله إن الله كان توابا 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 أستغفر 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 الله إن الله كَنَتَ تَوَّابَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَنَتَ تَوَّابَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَنَتَ تَوَّابَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ كَنَتَ تَوَّابَا <أستغفر الله, الله أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان تواباً، أستغفر الله إن الله كان توابا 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم. <applause> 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 فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا متاعا لكم ولانعامكم فاذا جاءت الصاخه يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفره ضاحكه مستبشره. ووجوه يومئذ عليها غبره ترهقها قتره. اولئك هم الكفره الفجره. صدق الله العظيم. Kalaulah ia tidak memikirkan asa dan kesudahan dirinya, maka hendaklah manusia melihat kepada makanan, melihat kepada makanannya bagaimana kami mentakbirkannya. Sesungguhnya kami telah mencurahkan hujan dengan curahan yang menakjubkan. Kemudian kami belah-belahkan bumi dengan belahan yang sesuai dengan tumbuh-tumbuhan. Lalu kami tumbuhkan pada bumi biji-bijian dan buah anggur serta sayur-sayuran dan zaitun serta pohon-pohon kurma dan taman-taman yang menghijau subur dan berbagai buah-buahan serta bermacam-macam rumput untuk kegunaan kamu dan binatang-binatang ternak kamu kemudian ingatlah keadaan yang berlaku bila datang suara jeritan yang dahsyat pada hari seseorang itu lari dari saudaranya dan ibunya serta bapanya dan isterinya serta anak-anaknya. Kerana tiap-tiap seseorang dari mereka pada hari itu ada perkara-perkara yang cukup untuk menjadikannya sibuk dengan hal dirinya sahaja. Muka orang-orang yang beriman pada hari itu berseri-seri. Tertawa lagi bersukaria. ria. Dan muka orang-orang yang engkar pada hari itu penuh berdebu. Diliputi oleh warna hitam, legam dan dan gelap gelita. Mereka itulah mereka itu ialah orang-orang yang kafir yang derhaka. Kita berada pada ayat-ayat terakhir dalam penafsiran surah Abasa. Surah yang ke-80 ada juzuk yang ke-30 bermula ayat yang ke-24 sehingga ayat 42. Ayat-ayat yang kita bacakan ini Allah Taala menceritakan antara kurniaan nikmat Allah kepada manusia. Supaya manusia berfikir. Nikmat yang menjadi keperluan manusia dalam kehidupannya. Yang menjadi sebab hidupnya di dunia. Sebagaimana kejadian awalnya menjadi sebab kepada wujudnya di dunia. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan di sebalik nikmat itu. Dengan diikuti akan berakhir segala nikmat itu. Nikmat kewujudan dan nikmat duniawi. Dengan berlakunya kiamat. Yang dinamakan sebagai sahah. Jeritan yang memekakkan. Kata sahah, jeritan yang memekakkan. Yang men mentulikan telinga. Dek dahsyat kuat suara tersebut. Dan Allah menceritakan bagaimana hiruk pikuk hari kiamat. Sehingga berpisah antara orang-orang yang disayangi dan yang dikenali, yang akrab, yang dekat, kerabatnya, hubung-hubung hubungan kekeluargaannya. Dan Allah Taala menceritakan betapa sibuknya manusia pada hari itu. Itu sibuk ini maksudkan memikirkan dirinya sendiri. Kalau kita sebut istilah sibuk, artinya kita tak ada masa dengan orang. Saya urusan saya. Maka waktu paling sibuk sekali ialah hari kiamat. Masing-masing memikirkan dirinya sendiri tanpa memikirkan orang lain walaupun paling hampir dan dekat. Walaupun di dunia dahulu paling disayangi dan paling dicintai. Kemana Allah menyebut tentang bagaimana kategori manusia pada hari kiamat telah dua bahagian, dua golongan. Yang sentiasa ketawa riang gembira Yani orang-orang yang beriman. Dan orang yang sentiasa merasa sedih dan penyesalan iaitu orang-orang kafir yang melakukan segala pencabulan hukum dan hak Allah hak Allah Taala di atas muka bumi ini. Kalau sebelum ini kita dah baca pada ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-23 bagaimana Allah menceritakan tentang kemuliaan al-Quran sebagai satu nikmat petunjuk yang hebat Kemudian Allah mencipta dan Allah Ta'ala menceritakan asal usul kejadian manusia. Supaya mereka tahu mereka datang daripada mana. Diciptakan oleh Allah daripada air mani yang hina. Yang Allah lah yang mengangkat nilainya sehingga menjadi manusia. Sehingga dia menjadi mulia. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan bagaimana proses manusia daripada perbentukan hidupnya daripada air mani yang hina pada manusia yang sempurna kejadiannya. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan bagaimana akhirnya manusia ini akan mati dan dikebumikan. Dan Allah Ta'ala mengingatkan manusia kebanyakan mereka tidak menunaikan perintah Allah dengan sebenarnya. Maka kalau dahulu ayat tentang penciptaan manusia. Kali ini ayat yang berkait tentang nikmat yang Allah berikan pada manusia. Dan nikmat yang Allah sebut dalam ayat yang kita bacakan ini dipanggil ni'matul ma'ash. Iaitu nikmat yang menjadi sebab dan punca mereka hidup. Apa dia makanan? Semua kita sepakat tidak ada orang yang mampu hidup tanpa makanan. Maka makanan salah satu daripada anugerah Allah. Lihat bagaimana Allah tunjuk bagaimana perbentukan makanan dan keperluan manusia ini yang bersifat asalnya dengan firman-Nya fal yanzul insanu ila ta'am. Kalau mereka tidak mau memerhatikan kejadian mereka, maka perhatikan kepada makanan mereka. Kalau mereka memang tak nak tengok asausu kejadian mereka sebagai satu nikmat Allah, kekuasaan Allah yang boleh menghidupkan kembali baik. Lihat pada makanan. Karena manusia suka melihat makanan. Lepas tu kalau kita tengok kalau dalam TikTok tu kalau makan 4 juta tengok. Kalau tazkirah 40 orang je tengok. Kan orang suka tengok. Siapa jenis makan mukbang tu. Makan suka orang tengok. Padahal dia makan je. Makan nasi biryani kambing. Berapa view dia? 4 juta setengah. Yang ni makan apa? Makan lada je. Dah 5 juta tengok. Makan otak lembu. Kali tu kecenderungan manusia. Cenderung manusia pada makan. Bukan kita lihat kita duk kumpul duit pun kita nak makan. Kalau tuan-tuan melancong kat mana pun yang penting nak lah kepala makan kat mana. Kadang-kadang baru suat dia tanya lepas ni nak makan kat mana pula. Dia tanya. Ni suat tak masuk mulut ke? Okay. Punyah pun tak. Dia tanya lepas ni makan kat mana? Esok pula nak makan kat mana? Nanti boleh gaji nak makan kat mana? Maka itu kecenderungan. Sebagaimana Allah ceritakan bagaimana syurga penuh dengan nikmat makanan. Kan itu kecenderungan keseronokan manusia. Kalau tidaklah kerana kalau tidak Allah jadikan penyakit atas dunia ini, ni saya manusia akan makan lebih gemuk pada gajah. Lebih besar pada ikan paus. Tapi Allah jadikan penyakit. Allah jadikan batasan. Kalau ikut kita nak makan lembu seekor, dah kena gaut tak jadi makan lagi. Kalau ikut kita nak makan udang tu selauk. Tapi dah kena penyakit macam-macam, tengok udang pun takut. Ikut nafsu kita nak semua. Tengok nafsu kita bila bulan puasa, pergi bazar Ramadan, nak borong semua. Sampai 10 jari tak cukup. Pakai jari kaki pula bawa. Banyak. Ini bawa anak-anak sekali. Itu kecenderungan. Allah cerita kecenderungan. Maka atas kecenderungan ini, lihat nikmat Allah. Fal yang zuril insanu ila ta'ami. Silakan manusia berfikir tentang makanannya. Tapi Allah sebut makanan asasinya. Lalu kata Allah, Anna sababnal ma'asabba. Kami mulakannya dengan penurunan hujan yang menakjubkan atau hujan ini menakjubkan bila dia menyirami pokok-pokok lalu menyebabkan pelbagai rasa dan pelbagai citra dan pelbagai warnanya hujan yang sama lalu membentuk buah yang berbeza pokok yang berbeza hujan yang sama membentuk rasa yang berbeza hujan turun lalu jadilah air kelapa ni hujan turun turun pokok kelapa membesar kita pun minum air kelapa hujan turun turun lalu menyebabkan tumbuh-tumbuhan yang lain kita makan Allah namakan hujan ini sabar. Penurunan yang menakjubkan. Allah tidak turunkan sampai kita tenggelam. Tidak juga kikil sampai kita kemarau dan juga menjadi gersang. Allah beri secukupnya pada manusia. Dan secukupnya pada tumbuh-tumbuhan. Habis berlaku banjir juga sebagai satu peringatan. Allah boleh turunkan hujan ini sampai banjir terus. Habis kadang-kadang tak hujan, rusak, gersang. Dan juga sebagai peringatan. Allah boleh tahan langit ini daripada tak hujan terus. Kedua kejadian itu untuk peringatan, tapi secara nikmat hujan itu turun secara secukup rasa kita. Secukup rasa untuk kita, secukup rasa untuk binatang ternakan kita, secukup rasa untuk tumbuh-tumbuhan kita. Sebab itu Allah sebut dengan anna sababnal ma asabba. Ya, bagaimana kami turunkan hujan dari langit dengan begitu ajaib. Sukatang dia, berapa banyak turun. Cukup menyejukkan bumi. Kemudian kata Allah Summa syaka kenal arda Kemudian daripada hujang tadi, ni benih-benih yang ditanam, kami belah bumi tu. Contoh bila kita tanam benih lada, bagi contoh. Benih apa benda lah. Apa berlaku? Dia akan bertunas. Tunas tadi, dia akan tolak tanah tadi, lalu membelah tanah tadi. Syaka Siapa yang jadikan tanah itu terbelah Allah? Mengizinkan pokok itu bertunas. Lalu ianya akan Kada belahan bumi itu, Kada pokok itu besar mana? Mula-mula pokok ni anak kecil, anak ladir. Lama-lama besar, besar, besar. Maka belahan bumi mula berlaku. Space yang asal tanah ni, space tanah. Kita duduk tanam pokok mempelam sebagai contoh. Dia pun membesar sehingga batang ni sepemeluk. -se Kita pun tanam pokok jati sebagai contoh. Dia jadi 20 pemeluk. Tanah itu dipecahkan, pecah, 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 pecah. Sehingga cukup untuk akarnya berkembang dan batangnya menegak. Ini Allah sebut, Suma syakakna al-awda syakak kami belahkan bumi ini mengikut keadaan yang sesuai dengan tumbuhan yang tumbuh. Ya kalau Allah kendaki, Allah jadikan bumi ini tak terbelah lalu tak ada pokok yang hidup. So, bayangkan tuan bayangkan tuan-tuan tanam lalu tak hidup, bumi itu tak terbelah apa-apa pun. -apa apa. Dia tak bertunas langsung maka mati. Maka ini antara nikmat yang Allah suruh kita tengok. Sebab bukan orang yang belah bumi itu. Allah tunjukkan bagaimana Allah turunkan hujan, belahkan bumi ini untuk tumbuh-tumbuhannya. Kemudian kata Allah, fa'ambatna fiha habba Lalu kami tumbuhkan padanya habba. Apa maksud habba? Semua jenis tumbuh-tumbuhan yang menjadi gizak. Yang menjadi kita sebut sebagai makanan asas. Habba ini, padi, ya. Syair, gandum, ya. Al-qamh, ya. Semua bentuk dia ada benih. Kan kalau padi kan, satu tangkai itu ada benih-benih dia. Gandum, satu tangkai itu ada benih-benih. Ini dah masak dia panggil habba dan kesemua tumbuhan ini tumbuhan inilah menjadi makanan asasi manusia. Gandum sebagai contoh, makanan asasi dalam berapa belahan negara? Mungkin dua per tiga dunia. Mungkin. Kemudian beras ataupun padi yang kebanyakan orang Asia nya. Semuanya ini Allah namakan habba. Kenapa dia biji benih bentuk benih lalu dia pun dibenihkan kembali. Lalu kata Allah, fa'ambatna fiha habba. Lalu kami tumbuhkan biji-biji biji-bijian, pohon-pohon yang menjadi kebiasaan makanan ruji manusia. Baik, kenapa Allah mulakan dengan benda ni? Kan inilah keutamaan manusia. Makan nasi, makan gandum. Ataupun kalau sebut makan roti lah. Kerana kita ni kalau kita sebut ini makanan ruji atau makanan syabi, makanan asasi. Kalau tak makan, kita rasa tak akan sempurna. Kalau kita dengar orang cakap saya tak makan nasi, kita pun kesian kat dia. Kalau kita dengar dia kata saya tak makan ayam goreng, kita tak kesian kat dia. Dengar dia tak makan nasi, mesti kesian. Miskin ke dia? Susah ke dia? Tak makan nasi. Kita nak cerita ke orang biar orang simpati, oh ni ada satu tempat, keluarga ni lima hari tak pernah makan nasi. Simpati kita. Sebab ia benda asasi. Maka Allah mulakan dengan haba, makanan asasi atau gandum. Kau cerita rumah ni tak makan roti, macam orang Arab makan roti. Makanan asasi mereka. Tak ada gandum. Maka nampak susah. Allah mulakan dengan makanan yang paling utama, asasi. Kemudian Allah ikuti dengan firmannya. Selepas menyebut tentang habba wa inaban. Apa maksud inaban? Ina artinya anggur, buah-buahan. Yang sifatnya ialah buah. Dalam masa yang sama dia juga menjadi tenaga makanan. Sama sebagaimana kita katakan gandum dan sebagainya. Tapi dia ada dua fungsi. Buah pun ya. Mengenyangkan juga dia. Kerana anggur ini boleh disimpan sehingga dia menjadi kismis. Kau menjadi makanan. Disimpan. Anggur yang dikeringkan. Dia panggil zabib. Anggur dikeringkan. Lalu dia bertahan bukan sekadar seperti buah. Bukan bertahan sebagaimana buah kurma. Sifatnya. Dia makan. Jadi kita sebut kismis itulah. Bukan sekadar buah saja. Dia beri tenaga. Cukup untuk manusia hidup dengan buah tersebut. Kemudian Allah sebut. Wa qadba. Perkataan qadba. Dia terjemahkan di sini ialah makanan-makanan binatang. Atau terjemah di sini dengan makna keperluan-keperluan binatang. Kalau kita lihat dalam tafsir pimpinan Rahman kita, bila bila menyebut perkataan qadba, yang ini sayur-sayuran. Tapi dalam makna bahasa sebenarnya, al-qadbu ila al-uluf ataupun al-alaf. Artinya makanan yang boleh dimakan oleh binatang-binatang. Yang berbentuk sayur-sayuran. Kalau kita sebut sayur, kita pun boleh makan. Binatang pun makan. Sayur kangkung, kita makan, makan. Cuba bagi lembu, dia makan tak? Makan juga. Sayur toge, Makan. Cuba bagi ikik. Dia makan tak? Makan. Sayur apa yang kita makan dan binatang juga akan makan. Kerak jangan cerita lah. Bagi anak habis. Dia makan. Maka Allah sebut perkataan Qadba. Makanan yang dalam Pimpinan Rahman. Dia sebut perkataan Qadba sayur-sayuran. Maknanya sebenarnya Qadba ialah makanan yang boleh dimakan oleh binatang ternakan kamu. Wa zaitunan dan pohon zaitun. Allah sebut lepas. Allah sebut makanan ruji Kemudian Allah sebut tentang buah-buahannya. Kemudian Allah sebut tentang makanan binatangnya. Kemudian Allah sebut tambahan kepada nikmat makanan ini. Zaitunan. Yang ini makanan kesihatan. Yang tadi makan nak hidup. Makan untuk tenaga. Maka datang pula makanan yang bersifat kesihatan pun dia zaitun. Minyaknya sihat. Buahnya sihat. Wanakhla dan kurma. Yang juga sifatnya juga menyihatkan. Makan kurma sihat tenaga boleh membebaskan banyak penyakit-penyakit sehingga ia disunatkan kita memulakannya waktu mana kita berpuasa bukan sekadar sunnah yang diteras kepada sunat makan kurma tapi kerana khasiat-khasiat yang banyak sesudah kita berlapar satu hari gula ringkas yang dibekalkan dengan air yang minimum yang ada pada kurma untuk beri satu tenaga yang cepat pada manusia dan gula yang cepat turun ni ada seorang pengkaji dikaji setiap makanan dan kadar penurunan gula dalam darah dia. Jika dia makan, dia letak satu alat kat tangan dia. Dia makan satu makanan, dia tengok berapa jam gula tu hilang dalam badan. Maka dia pun uji dengan tiga biji kurma dia makan. Dia merupakan masa paling pantas gula itu hilang. Yang ini sesuai untuk orang kecil manis. Dan kalau orang ni, kalau buah tu tak berpelok bila kita makan, dia mengekalkan kandungan gula itu dengan tempoh panjang. Esok tak habis lagi kandungan gula itu. Membahayakan kesihatan. Nikurma kurma kita makan berapa jam, kandungan gula tu hilang dalam darah kita. Hilang. Kan dia amat sesuai. Beri tenaga seketika. Ini antar khasiat dia. Allah sebut makanan ruji. Maka Allah sebut juga buah-buahan. Kemudian Allah sebut makanan kesihatan. Zaitun. Wanakhla dan kurma. Wahada ika gulba. Dan juga di sini tercuma basating kebun-kebun. Kalau kita lihat pimpinan Rahman. Dia sebut perkataan hadaiqa. Dia maksud taman-taman yang menghijau subuh. Maksud sebenar perkataan hadaik yang dibiasakan oleh orang Arab ialah tumbuh-tumbuhan yang mempunyai daun-daun yang banyak sehingga membentuk rimbunan. Ia seperti buah-buahan sama ada buah-buahan seperti apple, seperti kumafra ataupun kita kata buah peach, seperti pisang, seperti buah khuk yang terkenal dan lain-lain pokok-pokok yang rimbunan daunnya tu banyak. Bila ada pokok ni nampak macam dia jadi kebun yang reduk. Dek banyaknya. Umpama kita sebut rambutan dalam dalam uh, budaya uh, kita rimbunan daun tadi jadi gelap teduh mempelam sebagai contoh. Ini maksud hadaik. Pokok ini bila ditanam dia akan jadi seperti taman. Kerana daun rimbunan daun yang banyak. Dan Allah Taala sebut wa faqihatan dan buah-buahan yang lain wa abba dan juga rumput-rumput yang dimakan oleh binatang ternak. Kata abba artinya yang ditanam khas untuk dimakan oleh binatang. Tadi qabba ini sayur-sayuran. Binatang pun boleh makan. Kita pun boleh makan. Ini abba maksudnya ialah tumbuhan khas untuk binatang. Khas. Kalau orang pun tanam rumput khas untuk binatang sekian. Napiers kita tanam. Ini abba nama sahabat. Kita panggil napiers lah. Orang terkena lembu, terkena kambing. Dia pun buat rumput napiers untuk dimakan. Kerana cepat gemuk dan sebagainya. Dan Quran menyebut perkataan ini dengan tak, ke tumbuhan ini sebagai abba. Abba tumbuhan yang diberi makan pada binatang-binatang yang diterenak. <tuh> Mata'an lakum sebagai nikmat kepada kamu. Wali an'amikum dan kepada binatang-binatang ternakan kamu. Baik Allah Ta'ala sebut lapan jenis tumbuh-tumbuhan di sini. Kalau tuan-tuan perhati daripada mula ayat kita baca. Daripada 24 sehingga 32. Kita dapati lapan jenis tumbuhan yang Allah Ta'ala sebut. Tumbuhan pertama ialah al-hab. Ia ni biji, bijirin atau bijian. Seperti gandum, beras dan sebagainya. Dan tumbuhan kedua ialah inap. Ia ni anggur. Tumbuhan ketiga ialah al sayur-sayuran. Tumbuhan keempat dan kelima ialah zaitun dan juga kurma. Dan yang keenam ialah pokok-pokok rimbunan. Pokok-pokok yang rimbon. yang sama ada ia menghasilkan teduhan ataupun buah-buahan. Dan yang ketujuh ialah al-fakiyah, buah-buahan yang khusus. Dan <tuh> yang ke-8 ialah tumbuhan untuk ternakan yang khusus. Kesemua Allah sebut ni apa tujuan dia? Pertama nak beritahu nikmat Allah pada manusia. Tapi dalam nikmat itu ada pengajaran penting. Kerana proses bagaimana tumbuhan itu hidup sama sebagaimana proses manusia dihidupkan selepas mati. Baik tuan-tuan tengok macam mana konsep yang selalu kita ulang-ulang dan sebut, ulang sebut. Kita kalau nak tanam satu benda, lada lah. Kita tanam uh, lada sebagai contoh. Lalu kita keringkan dia punya benihnya. Kering macam matilah. Kemudian kita pun letak dalam tanah. Kemudian kita bersihkan. Maka dia tumbuh. Sama seperti manusia. Manusia bila mati dia pun kering. Maksudnya roh tak ada. Badannya mula merepuk. Kering. Lalu ditanam dalam kubur. Maka turun hujan kehidupan untuk Allah bangkitkan kembali. Angka manusia pun bangkit. Artinya dia punya analogi dia supaya kita tengok tumbuh-tumbuhan ini yang berulang-ulang-ulang kita harvest dia, kita petik dia, kita tuai dia, kita tanam balik tuai. Proses sama manusia mati hidup, mati hidup. Proses yang sama. Macam contoh jagung. Contoh jagung, kita dah tanam jagung kemudian kita ambil benih balik, kita tanam balik. Bukankah dikeluar jagung sama macam jagung dulu? Sama. Sama. Kita tanam kelapa. Kita dah makan buah kelapa. Misalnya sebagainya kita tanam. Akhir dia tumbuh kelapa yang sama yang kita makan. Tak ada bezanya. Sama juga manusia bila mati. Dan dibangkitkan dengan rupa yang sama macam diciptakan dahulu. Dengan rupa bentuk dan sebagainya. Untuk dihisab oleh Allah. Melainkan diubah sesudah mereka masuk syurga atau masuk neraka. Waktu mula kita dibangkitkan sama sebagaimana kita dulu hidup. Pada usia balik kita. Sama belakang. Muka-muka ni lah. Tangan-tangan ni lah. Melainkan dalam keadaan telanjang. Semuanya dalam keadaan telanjang. <coughs> Sebagaimana mula mereka dilahirkan. Sebelum diberi pakaian oleh Allah Ta'ala mereka amalan masing-masing. Kemudian setelah dihisap dan diberikan balasan masing-masing, maka mula rupa bentuk berubah. Bila ahli syurga masuk, maka rupa bentuknya berubah. Rupa bentuk mereka ialah sama tinggi dan sama baik akhlak mereka. Dan sama cantik. Bukan kata muka kita sama, muka kita sama cantik. Semua cantik. Berbeza dah fizikal. Dan di neraka pun sama. Gigi mereka dah besar. Kerana bakaran api neraka. Kulit mereka tebal. Dan kawasan syirap. Kelopak mata mereka. Dek mereka menangis setiap hari dibakar dalam api neraka. Sifatnya menakutkan. Jadi waktu tu barulah fizikal tu berubah. Tapi waktu dibangkitkan sama macam saya katakan. Jagung tuan-tuan tanam balik jagung. Apple tuan-tuan tanam balik apple. Tak ada beza. Pisang tuan-tuan balik pisang. Kau dah ambil benih pisang 40 hari. Dia keluar macam sama 40 hari. Dia tak jadi 60 hari. Yang ni pisang nangka dia keluar nangka lah. Sama macam yang kita makan tu. Yang ditumbuh balik. Sama juga manusia. Maka Allah sebut tumbuh-tumbuhan ini ada tiga sebab utama. Yang pertama ialah Allah nak tunjuk dalil kekuasaan Allah. Yang kedua Allah Taala nak, nak tunjuk kekuasaan Allah dan membangkitkan semula manusia dan yang ketiga Allah nak beritahu pada manusia ini nikmat semua aku bagi pada kamu tidakkah kamu ingin bersemangat untuk taat pada aku. Tuan-tuan kita -tuan, sebut semalam. Kalau ada seorang tuan-tuan sentiasa beri nikmat pada kita, takkah kita pergi nak dengar cakap dia. Dia bagi kita makan, dia bagi kita minum, dia bagi kita duit, dia bagi kita allowance, dia bagi kita bonus. Orang macam ni dia belum dia dah ham dia kita dah angguk dah, setuju. Kenapa? Banyak jasa. Ini Allah sebut. Allah bilang-bilang nikmat. Supaya kita ini aku tunduk ma'ak pada Allah. Inilah Allah yang memberikan pada kita segala-galanya. Daripada mula kehidupan kita bagaimana dijaga benih itu sehingga bentuk kita hari ini. Siapa jaga benih dalam perut ibu? Mak kita ke jaga? Mak kita tak kuasa jaga apa-apa. Dia tahu ngandung, dia tidur je. Itu je dia boleh buat. Dia nak makan benda tu, nak makan benda ni. Yang jaga dan proses itu siapa? Allah. Sempurna kita. Lahir kita. Semas yasara. layas Kemudian Allah mudahkan kelahiran kita. Lalu membesar sehingga kita dimatikan. Jadi Allah tunjukkan alam, makanan supaya manusia berfikir tentang nikmatnya untuk keimanannya dan berfikir tentang kekuasaan Allah Ta'ala. Baik sesudah Allah menyebut tentang nikmat kejadian, nikmat makanan maka Allah Ta'ala beri kepada merujuk kepada perkara yang penting yang Allah nak sampaikan itu kiamat dan hari kebangkitan sendiri kata Allah fa idza jaatis dan ingatlah bila datang hari gegak gempita jeritan yang kuat yang memekakkan telinga sangka kala yang kedua yang membinas sangka kala yang membinasakan manusia yang dimaksudkan saakha ini kata para ulama tafsir ialah sangka kala yang kedua Iaitu sang kekala yang menghidupkan balik manusia. Tentang angin sang kekala ni, setengah ulama' kata ada dua. Iaitu pertama, badai sang kekala yang hebat mematikan semua. Yang kedua, datang angin sang kekala yang kedua menghidupkan manusia. Ada ulama' yang kata tiga. Dia tak ada perbezaan apa. Yang kata tiga, pertama datang tiupan sang kekala untuk menakutkan manusia. Kemudian, menghancurkan semua makhluk Allah atas muka ke bumi. Kemudian, menghidupkan. as ini, bila datang suara sang kekala. Kadang sakha asal asal maksudnya lah, jeritan yang memekakkan telinga. Ini sakha. Jeritan yang cukup kuat sampai pekak telinga. Gambaran kuatnya angin sangka tersebut. Kata Allah ketika itu hari di mana seseorang lari daripada saudara. Baik Allah menyebut, tuan-tuan kita ni hidup kat dunia. Maka orang-orang ni orang penting dalam, dalam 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 diari kehidupan kita. Siapa? Saudara kita, adik-beradik kita lah. Yang kedua siapa yang penting? Mua ayah kita. Yang ketiga siapa penting? Isteri kita, anak-anak kita. Baik. Kita lihat ini lima golongan yang penting atau tiga lima golongan yang penting dalam hidup kita. Yang pertama ialah adik-beradik. Adik-beradik. Apa-apa pun kita cerita adik-beradik kita lah. Yang kedua siapa? Yang kedua ialah kita akan cerita pada ibu dan ayah kita. Baik, kenapa dimulakan dengan adik-beradik? Iaitu level kita adik-beradik. -adik. Dan disebut tentang orang yang dekat dengan kita. Kemudian disebut lebih dekat, lebih dekat, lebih dekat, lebih kita sayang. Dimulakan dengan saudara kita. Kerana saudara, saudara kita ada fasa kita dekat dengan dia dan kita sayang dia. Namun saudara ini mungkin kita mula berjauhan. Bila kita lebih besar, ada keluarga sendiri. Maka disebut orang lebih hampir pada kita. Mak kita. Ayah kita. Yang okay, ni walaupun kita besar macam mana pun, kita masih berhubung kuat dengan mak ayah kita. Masih balik kampung raya. Jumpalah mak ayah ni. Kemudian Allah sebut kategori yang ketiga. Dia sebut lebih rapat dengan kita. Siapa? Isteri. Kemudian anak-anak. Kerana isteri lebih dekat dengan kita, pasangan kita. Dan lebih kita sayang. Lebih kita cinta. Maka Allah menyebut secara akrab. Lebih hampir, lebih hampir. Pertama level kita adik-beradik. Yang kedua siapa? Mak ayah kita. Level lebih kita sayang. Kemudian isteri. Sebab bila kita dah berkahwin, kita pun tinggallah mak ayah kita. Kadang duduk rumah ayah. Ada dengan keadaan terbatas, terhad. Kita pun fikir nak rumah sendiri. Kita tak nak duduk rumah ayah, kita nak rumah sendirilah. Itu kejayaan kita bila berkahwin, ada rumah sendiri. Seronok ada rumah sendiri. Kita mula hidup dengan siapa? Isteri kita. Suami kita. Dan siapa? Anak-anak kita. Namun kelima golongan ini, yang namanya saudara, yang nama mak ayah, yang nama isteri anak, semuanya kita akan berpisah kiamat kelak. Dek, takut Allah sebut apa puncanya? Li kulli mri'in minhum yawma idzin sya'nu yughni. Karena pada hari itu semua manusia sibuk dengan dirinya. Tuan-tuan bila kita, kita maksud kita maksud sibuk dengan diri kita, maksudnya kita tak nak jumpa ke? Tuan-tuan kalau saya sibuk, saya pun tak nak jumpa orang, lah, saya sibuk. Dan sibuk paling tinggi lah sibuk bila fikir urusan kita. Kalau tuan-tuan sakit, sibuk tak sibuk, saya pun tak nak jumpa orang bila saya sakit. Bila kita berada pada situasi tertentu. Apatah lagi situasi hari kiamat yang dahsyat. Masing-masing memikirkan pahala mereka. Kata ulama tafsir. Mereka sibuk kerana mereka bimbang. Kalau datang isteri, datang anak mereka, datang saudara mereka. Minta pahala mereka yang ada. Mereka takut. Sebab mereka pun tak tahu cukup tak cukup. Kali itu disebut dalam satu hadis. Ada seorang hamba Allah yang kurang amalannya. Maka Allah Ta'ala berfirman kepadanya. Apakah aku menzalimimu? Apakah pencatatku menzalimiku? menzalimimu, apakah ada amalan yang tidak ditulis? Maka kata orang ni, bahkan ya Allah semuanya betul. Memang tak cukup. Lalu Allah Ta'ala kata pergi cari. Lalu dia pun carilah. Dia cari mak dia, mak. Saya ni anak kamu, mak lah yang menyusukan saya. Mak lah yang besarkan saya. Hari ni saya kurang satu pahala. Kalau saya tak dapat, saya akan masuk neraka. Mak, sudilah mak beri saya satu pahala. Mak dia kata wai anakku aku juga takut apa yang kamu takut aku takut aku beri pada kamu aku masuk neraka maka aku sibuk dengan urusan aku pergilah cari kat lain dia pun jumpa ayah dia wai ayah Engkau lah ayahku dinisbahkan aku padamu yang menjagaku yang menafkahiku di dunia aku kurang satu amalan wai ayah berilah satu pahala yang dengannya aku selamat di sisi Allah lalu ayahnya kata aku juga takut macam kamu takut aku memang aku beri aku pula tak cukup ini masing-masing sibuk Takut. Lalu dia pun mendatangi satu persatu orang yang disayangi. Orang yang dicintai. Orang yang dikenali. Orang yang diharapkan. Sebagaimana dia pernah harap kat dunia dahulu. Maka semuanya tak ada faedah. Semua tak ada faedah. Kan itu Allah Ta'ala menyebut setiap hari itu masing-masing sibuk dengan urusan mereka. Tentang kita cuma fikir diri kita. Sampai kita takut orang dekat dengan kita rapat. Takut apa dia ambil pahala kita. Lalu kita pun tak selamat. Kerana hari itu begitu dahsyat. Tuan-tuan kita kat dunia boleh cerita berkorban. Tak apa tak apa beri kanak dulu. Tak apa tak apa tak apa kaya dulu. Tak apa tak apa beri kemak. Itu cerita dunia. Sebab apa yang kita saksikan ni tidak dahsyat. Bahkan kita pun nampak ada pilihan lain. Ya kereta bulan ni saya nak guna tapi tak apa anak nak guna kereta bagi anak dulu. Kita pun nampak kita ada kawan-kawan boleh lakar tolong tumpang. Sana tak ada orang kita fikir macam tu. Semua orang hari itu sibuk dengan dirinya. Sebab tu jangan bergantung pada suami, jangan bergantung pada isteri. Bina amalan sendiri. Tak ada orang boleh tolong kita. Masing-masing dengan amalan yang mereka bawa. Kalau tak cukup, tak cukup lah kita. Untuk pusingan pertama ceritanya begitu. Sebelum datang pusingan kedua sama ada Allah merahmati kita ataupun tidak kita tak tahu. Tapi ini pusingan pertama. Masing-masing akan bercerita amalan mereka yang tidak cukup. Kemudian kata Allah, sempat menceritakan keadaan tersebut. Wujuhun yawma izin musfirah. Tetapi kalau dia orang beriman, beramal soleh, wajahnya pada hari itu musfirah. Ceria sungguh. Kata musfirah ni tenang. Muka tenang, muka tak ada masalah. Dahikatun ketawa dia. Mustabshirah dengan penuh gembira. Ketawa dengan gembira. Bukan ketawa sebab gila. Ketawa gembira mustabshirah sebab orang ketawa ni banyak sebab tawa sebab nak kata ke orang pun ketawa tawa sebab gila pun ada sebab itu Allah sebut dhahikah mustabshirah ketawanya kerana mustabshirah dia merasa gembira dia bukan dia ketawakan orang dia tak sebut perkataan dhahikatun saja kan ini akan memberi penafsiran yang macam-macam mungkin maksud dia ketawakan orang dhahikah mungkin juga dia ketawakan dia tak mental tak apa betul ketawa juga ini namanya dahikatun mustamshira. Dia ketawa kerana dia bergembira. Sebab tu kalau kita tengok orang ketawa, kita akan tanya kenapa awak ketawa? Saja ketawa. Gila pun. Dia mesti ada benda kenapa dia ketawa. Oh saya ketawa sebab saya tak sangka saya dapat sekian-sekian. Itu mana namanya mustamshira. Ketawanya gembira. Wa wujuhun dan pada hari itu ada wajah-wajah. Alaiha ghabarah. Berdebu wajahnya. Perkataan ghabarah memberi maksud diliputi dengan kekeruhan. Maksudnya masalah, muka masalah. Muka dia itu muka masalah. Dan Allah menyebut keadaan masalahnya tarhaquha qatarah yang diliputi dengan kegelapan. Muka dia muka masalah dan diliputi dengan kegelapan, kehitaman. Itu paling qatarah. Siapa mereka? Ulaika humul kafarah. Mereka lawan kafir. Dan fajarah. Fajara, yakni orang-orang yang melanggar perintah Allah. Yakni mempersendakan. Dia bukan sekadar kafir, dia persendakan. Ini kafaratul fajara. Maksudnya Allah Ta'ala, kalau kita lihat daripada awal sebab penurunan surah Abasa, Allah menyebut tentang dakwah perlu diberikan pada keutamaan pada orang yang nak. Kemudian Allah menyebut bagaimana sifat Al-Quran itu mudah untuk diambil peringatan. Kemudian Allah Ta'ala menyebut tentang nikmat kejadian manusia Kemudian Allah menyebut nikmat yang menjadikan manusia hidup atas dunia. Yang makanan. Yang kesemuanya itu menunjukkan kekuasaan Allah, ketauhidan Allah. Dan kekuasaan Allah menghidupkan kembali manusia. Kemudian Allah pun ceritalah hari kehidupan kembali namanya kiamat. Nama ini ialah sahah. Dulu kita baca surah nazi'at. Allah menamakan dengan pematul kubra. Huru hara besar. Ini sahah. Yang suara jeritan yang memekakkan telinga. Dan hari yang di mana masing-masing cuba membebaskan ikatan dengan keluarga yang paling hampir dengan mereka dek bimbang amalan mereka tak cukup dek bimbang takut dituntut amalan dek kerana kesibukan pada hari itu dan ketakutan lalu Allah menyebut di kalangan mereka itu ada orang yang berjaya orang beriman gembira mereka ketawa mereka ceria mereka dan pada hari itu ada orang yang kelap kelam wajah mereka hitam wajah mereka diliputi dengan penyesalan diliputi dengan rasa bersalah diliputi dengan kehinaan mereka lah orang kafir yang melampau wallahu a'lam. assalamualaikum